Bersama saya Habib Ali Zainal Abidin Al-Hamid dalam rancangan Fiqh Sirah setiap hari Sabtu jam 9.15 malam di IKIM FM pilihan utama Anda. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wabihi nasta'in ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidang pendengar Radio IKIM yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, bertemu lagi dengan saya Ali Zainal Abidin bin Abu Bakar Al-Hamid dalam rancangan Fiqh Sirah yang diterbitkan oleh Ustaz Mahathir Syahruddin. Kita sampai kepada peristiwa Isra dan Mi'raj dalam siri yang lalu. Kita sambung untuk mengupas pada siri yang sekarang ini, memperbahaskan tentang pengajaran daripada peristiwa Isra dan Mi'raj. Sebelumnya kita mari bersama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moga-moga majlis talaqi kita melalui udara ini mendapat manfaat dan ilmu serta penghayatan, dan dapat mengamalkan apa yang kita dengar sesuai dengan apa yang telah diberitahukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran Al-Karim. Fabashir ibadi, berilah kabar gembira kepada hamba-hambaku, alladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah, yaitu bagi mereka yang mendengar kata-kata yang baik lalu mengikuti kata-kata yang baik itu dengan amal perbuatan. Lawannya ta'alamu wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa nafa wa intifa' wa ifada wa istifadah wa al-hatha ala tamasuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wa dalalati ila al-khair wa du'a ila al-huda ibtigha mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Amin. Allahumma amin. Sidang pendengar Radio IKIM dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isra dan Mi'raj sebagaimana diperbahaskan dalam kelas yang lalu adalah dua peristiwa, atau dengan kata lain dua mu'jizat. Mu'jizat Isra dan juga mu'jizat Mi'raj. Dalam kelas yang lalu saya sudah perbahaskan apa itu Isra dan juga apa itu Mi'raj. Saya bahaskan juga adakah peristiwa itu dengan ruh sahaja atau dengan ruh dengan jasad. Kemudian diperbahaskan bilakah tahun kejadian peristiwa peristiwa Isra dan Mi'raj, dan apa yang berlaku dalam perjalanan itu saya sentuh dalam kelas yang lalu. Pada muka surat 198 daripada kitab Fiqh Sirah, tulisan Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti, Syekh mengatakan pada keesokan harinya, yakni pada keesokan hari setelah baginda Rasulullah kembali ke bumi daripada Mi'raj, baginda menceritakan segala-galanya dan apa yang ternampak oleh mata kepalanya kepada umum. Cerita dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menyebabkan orang musyrikin semuanya bergelak ketawa dan membawa berita yang pelik dan mengetawakan ini kepada orang lain untuk diketawakan. Yakni setelah malam baginda itu kembali daripada Mi'raj, keesokan harinya kebiasaan Abu Jahal datang untuk mengorek daripada baginda Rasulullah berita-berita yang pelik yang boleh untuk dipermainkan ataupun dijadikan bahan gurauan atau ejekan kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Walaupun baginda sudah diperingatkan oleh Ummu Hani, sepupu kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, untuk tidak menceritakan peristiwa itu kepada sesiapapun, karena Ummu Hani khawatir bahwasanya berita yang sangat menakjubkan itu justru akan mengundang kepada reaksi negatif daripada orang-orang musyrikin, bahkan mungkin akan mengancam kepada sebahagian orang-orang yang baru sahaja ingin jinak atau ingin pun kenal kepada Islam dengan peristiwa yang cukup menakjubkan yang di luar jangkauan akal manusia, akan menyebabkan mereka itu keluar daripada Islam ataupun
menolak kepada apa yang sedang mereka cari daripada kebenaran agama itu. Akan tetapi adalah merupakan satu sifat seorang nabi, bahkan setiap para anbiya, adalah untuk berkata jujur dalam keadaan apapun jua, baik walaupun dengan menanggung sebesar apa resiko itu, tapi pegangan mereka adalah tidak pernah untuk berkata dusta ataupun menyembunyikan perkara yang benar. Kita tahu bahwasanya sifat para rasul itu ada 4. Di antaranya adalah as-sidq, kejujuran. Yang kedua adalah al-fatanah, kecerdasan. Yang ketiga adalah at-tabligh, menyampaikan. Yang keempat adalah al-amanah, yaitu sifat amanah. Oleh karena sifat ini adalah merupakan kriteria kepada setiap nabi yang dipilih oleh Allah untuk menjadi nabi, maka tidak ada sebab kepada sesiapa yang dilantik oleh Allah menjadi nabi untuk menyembunyikan ataupun takut kepada resiko daripada berkata benar itu. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada Ummu Hani, kalau mereka bertanya kepada aku akan ceritakan kepada mereka seperti mana aku menceritakan kepada kamu, wahai Ummu Hani, yakni daripada peristiwa perjalanan Isra dan juga Al-Mi'raj. Apapun resikonya. Demikian yang menjadi pegangan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu ketika keesokan harinya beliau ditanya oleh Abu Jahal tentang apa yang berlaku, adakah berita baru, maka diberitahukan oleh baginda Rasulullah, usriya bi al-bariha ila al-Baitul Maqdis. Kata baginda Rasulullah, semalam aku diperjalankan menuju ke Baitul Maqdis, yakni di Palestina, yang beribu batu jaraknya antara Mekah dengan Baitul Maqdis di Palestina. Abu Jahal mengatakan, semalam kamu pergi Baitul Maqdis dan pagi hari ini kamu sudah berada di tengah-tengah kami, yakni pertanyaan yang penuh dengan kehairanan dan juga ingin memastikan untuk mendengar jawaban daripada baginda Rasulullah supaya mendapat peluang untuk mengejek ataupun mengolok-olok baginda Rasulullah dengan apa yang diberitahukan. Baginda dengan kemantapan iman sebagai seorang nabi yang mesti jujur, yang mesti amanah, yang mesti menyampaikan, baginda Rasulullah mengatakan, ya, dan pagi ini saya berada di antara kamu semua. Maka Abu Jahal dengan segera memberitahukan kepada sahabat atau kawan-kawan yang lain untuk mengolok-olokkan, mengejek, memperli kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baginda pun terus memberitahukan kepada mereka perjalanan yang dilakukan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walaupun mereka mengatakan, kami melakukan perjalanan ke Baitul Maqdis 1 bulan pergi, 1 bulan balik, dan kamu hanya dalam sesaat boleh berada di antara kami. Kata baginda Rasulullah, itulah yang berlaku. Ketika mereka menanyakan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang perjalanannya itu, beberapa bukti ditunjukkan oleh baginda Rasulullah setelah mereka bertanya. Di antaranya adalah bertanya tentang jumlah bilangan tiang Masjid Al-Aqsa. Ketika itu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana keadaan di waktu itu adalah perjalanan di waktu malam dan dalam keadaan gelap, tidak pun terlintas untuk sampai nak menghitung kepada jumlah bilangan tiang Masjid Baitul Aqsa. Kalaupun berlakunya peristiwa itu adalah dalam tengah hari atau dalam keadaan jelas, tidak menjadikan satu yang dipegang dan diperhatikan sangat untuk menghitung jumlah bilangan tiang Masjidil Aqsa. Oleh karena yang terpenting adalah sampainya ke Masjidil Aqsa sebagai kiblat kepada para nabi sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akan tetapi untuk menguji
baginda Rasulullah dengan soalan yang amat pelik, yang kalaupun mereka sendiri ditanyakan jumlah bilangan tiang Masjidil Aqsa, mereka pun tidak dapat untuk menghitungnya, karena yang penting adalah untuk sampai kepada Masjidil Aqsa itu sendiri. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditunjukkan oleh Allah melalui dimensi yang ketiga, macam ada skrin ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga jumlah bilangan tiang itu nampak jelas di hadapan baginda Rasulullah, dihitung satu demi satu dan diceritakan oleh baginda Rasulullah kepada mereka yang mengingkari. Setelah diberitahukan kepada mereka, mereka pun mengingkari akan kebenaran berita yang dibawa oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, setelah dibenarkan oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq bahwasanya jumlah atau bilangan tiang itu adalah sebagaimana disebutkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan gambaran-gambaran yang masih tidak jelas diceritakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada mereka, yang pada akhirnya mereka adalah menuduh karena tidak dapat untuk menolak kesaksian akan kebenaran baginda Rasulullah, maka mereka mengatakan ini adalah merupakan sihir yang begitu hebat. Sidang pendengar Radio IQIYAM yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, apa yang perlu diambil daripada kisah tadi adalah tentang sifat jujur. Apapun resikonya, walaupun di dalam berkata jujur itu akan mengundang reaksi negatif daripada orang lain yang kita jujur kepadanya, bukan menjadi satu sebab kekhawatiran kita menanggung resiko yang datang daripada luar, yang mungkin menjejaskan kepada image kita, yang mungkin boleh menjatuhkan marwah kita, lalu kemudian kita akan memilih berdusta demi untuk menjaga, mengelak daripada sebarang resiko yang akan kita tanggung, dengan mengorbankan marwah kita untuk kita berdusta, berbandingkan kita menjaga marwah kita dengan kita jujur, apapun resiko yang akan didapat oleh orang yang berkata jujur itu. Jujur adalah memberitahukan berita sesuai dengan yang sebenarnya perkara itu berlaku. Allah Subhanahu wa taala banyak memuji di dalam Al-Qur'anul Karim tentang sifat jujur itu, dan menjadi sebab kejayaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam berdakwah adalah kejujuran baginda. Di dalam kes yang kita ceritakan, yang saya ceritakan sebentar tadi tentang kekhawatiran Ummu Hani bahwasanya orang-orang Quraisy akan mengejek, mengolok-olok, menghina, memperli kepada baginda Rasulullah kalau beliau berkata jujur, tidak menjadi penghalang kepada baginda Rasulullah untuk berkata jujur. Jujur akan mengundang kejujuran daripada Allah Subhanahu wa taala kepada kita bila mana kita jujur kepada Allah melalui kejujuran interaksi kita dengan sesama manusia. Walaupun pada hakikatnya sikap jujur itu berlaku antara hubungan kita dengan manusia, pada hakikatnya adalah menjadi sebab pemberian yang diberikan oleh Allah kepada seseorang yang jujur melalui kejujurannya. Kita selalu mendengar hadis daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, in tasduqillaha yasdukka. Kalau kamu benar jujur kepada Allah, Allah akan memberikan kepada kamu sesuai dengan kejujuran kamu. Pemberian daripada Allah berupa perlindungan, berupa pertolongan, dan juga berupa dikabulkannya permohonan kita kepada Allah sesuai dengan kejujuran kita di dalam memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadis yang saya ceritakan tadi adalah yaitu in tasduqillaha yasdukka, kalau kamu benar-benar jujur bersungguh-sungguh kepada Allah, Allah akan memberikan kepada kamu sesuai dengan kejujuran kamu, adalah
berlaku kepada salah seorang sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ketika itu ikut hadir berperang bersama dengan baginda Rasulullah, sehingga ia adalah tergolong daripada orang yang berhak untuk mendapatkan bahagian daripada harta rampasan perang. Ketika harta rampasan perang itu dibawa dan diserahkan kepada orang tersebut, maka dia membawa balik ghanimah harta rampasan perang itu kepada baginda Rasulullah dan mengatakan, "Ya Rasulullah, ini apa?" Baginda menjawab, "Ini adalah harta rampasan perang yang menjadi hak kepada kamu karena ikut serta kamu dalam peperangan itu." Dia tanya balik soalan yang sama, Nabi jawab jawaban yang sama. Seorang itu mengatakan, "Ya Rasulullah, ma'ala hadha bay'atuk." "Ya Rasulullah, aku berbaiat kepada engkau bukan karena untuk meraih harta benda ini, yakni harta rampasan perang ini." Baginda tidak syak dan tidak ragu. Sahabat-sahabat yang ikut bersama dengan baginda Rasulullah, ketika ikut bersama dengan baginda Rasulullah dalam peperangan itu, demi untuk meraih habuan dunia, baginda yakin mereka itu berjuang adalah untuk menegakkan kalimat Allah dan taat kepada Rasulullah. Akan tetapi baginda ingin tahu apa yang sedang bermain dalam hati dan perasaan orang itu ketika mengatakan kepada baginda Rasulullah, "Aku berbaiat kepada engkau bukan untuk mendapatkan harta rampasan perang." Baginda bertanya, "Kalau begitu kamu berbaiat kepada aku untuk apa?" Ia mengatakan, "Aku berbaiat kepada engkau agar supaya aku mendapatkan dari Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitu peperangan yang mana aku akan terkena kepada sebusur panah yang mengenai kepada leher aku," sambil dia menunjuk dengan jarinya menyentuh kepada lehernya, "sehingga aku syahid di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala." Maka Nabi bersabda, "In tasduqillaha yasdukka." Kalau kamu benar dalam kata-kata kamu itu jujur kepada Allah, Allah akan memberikan kejujuran itu sesuai dengan kejujuranmu. Peperangan yang akan datang, orang ini ikut bersama dengan Nabi dalam peperangan itu. Peperangan itu pada akhirnya menyebabkan juga beberapa orang daripada kaum muslimin syahid. Salah seorang daripada mereka adalah orang yang bercakap sebelum ini kepada baginda Rasulullah. Maka ketika dihampiri oleh baginda Rasulullah, sebagaimana kebiasaan beliau itu setiap kali selepas peperangan akan mengembungikan para syuhada, maka terjumpa dengan seorang sahabat Nabi itu. Maka Nabi bertanya kepada sahabat yang berada di sekelilingnya, "Huwa, adakah dia itu yang bercakap sebelum ini kepada aku?" Mereka menjawab, "Huwa ya Rasulullah, dialah wahai Rasulullah." Maka baginda Rasulullah SAW melihat sahabat itu syahid tepat dengan keadaan yang dia telah sifatkan kepada baginda Rasulullah, yaitu sebusur panah mengenai kepada leher bertepatan dengan tempat yang disentuh oleh jarinya ketika bercakap dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedang pendengar radio yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, sahabat itu boleh syahid dengan pedang, boleh syahid dengan tombak, atau boleh syahid dengan panah yang mengenai selain daripada lehernya kepada jantungnya umpama, yang dia juga boleh syahid. Tetapi dia mendapatkan derajat syahadah itu dengan cara yang dia sebut di hadapan baginda Rasulullah, dan Allah berikan sesuai dengan apa yang dia sebut. Kesungguhan dan kejujuran kata-kata seseorang itu kepada Allah untuk mendapatkan syahadah, kesungguhan dan kejujuran itu adalah memang terjemahan kepada apa yang tersimpan di dalam hati dan sanubarinya, maka Allah berikan sesuai dengan apa yang ia minta. Allah kabulkan dengan sifat yang ia telah minta dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan demikian benarlah sabda baginda Rasulullah, "In tasduqillaha yasdukka." Kalau kamu benar-benar bersungguh-sungguh kepada Allah, maka Allah akan memberikan kepada kamu sesuai dengan kesungguhan dan kejujuran kamu. Setiap kali baginda Rasulullah mengingatkan kepada para sahabat untuk sentiasa bersikap jujur, bukan hanya dalam perkataan, bahkan di dalam perbuatan.
Karena terjemahan daripada kejujuran lisan itu adalah mesti tercermin melalui perbuatan. Itu gabungan daripada kejujuran dalam lisan dan kejujuran di dalam perbuatan. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam Al-Quran, Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dan hendaklah kamu bersama dengan orang-orang yang jujur. Bagaimanakah seseorang itu boleh dikatakan orang yang jujur? Sidang pendengar Radio IKIM dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam memberikan beberapa tips kepada kita. Yang pertama adalah untuk kita berusaha berkata jujur, dan yang kedua adalah terjemahan kejujuran itu dapat ditunjukkan melalui perbuatan. yakni jangan sampai kita tergolong dalam golongan orang-orang yang berkata dengan kata-kata yang benar, tetapi perbuatannya adalah menyalahi apa yang dikatakan. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman mengancam kepada mereka golongan ahlul kitab yang berkata-kata yang benar, akan tetapi perbuatannya menyalahi kepada apa yang telah dikatakan. Lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Kenapa kamu mengatakan kata-kata yang kamu tidak lakukan? Sungguh besar dosa seseorang itu bila mana meninggalkan perbuatan apa yang telah dikatakan. Artinya menyalahi antara perbuatannya dengan perkataannya itu. Sedang pendengar Radio IKIM dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, baginda memberitahukan as-sidqu yahdi ilal birr. Kejujuran itu akan membawa seseorang kepada kebajikan. Wal birru yahdi ilal jannah. Kebajikan itu akan membawa seseorang ke surga. Lalu baginda memberitahukan cara untuk kita menjadi jujur yang membawa kepada kebajikan, daripada kebajikan yang membawa ke surga. وَلَا يَزَالُ الرَّجُلُ يَتَحَرَّ الصِّدْقَ حَتَّى يُكْتَبَ عِنْدَ اللَّهِ صِدِّيقًا. Seseorang itu akan berusaha untuk berkata jujur, hatta sehingga dia itu tertulis di sisi Allah sebagai seorang yang siddiq. Yakni siddiq adalah jujur perkataan dan juga perbuatan. Dengan berusaha kita berkata jujur diterjemahkan melalui perbuatannya, maka kejujuran itu dalam perkataan dan perbuatan akan menjadi sebati dengan orang tersebut, sehingga tidak berkata dan tidak berbuat kecuali berdasarkan dengan kejujuran. Sebaliknya, dusta itu akan membawa kepada keburukan. Keburukan itu akan membawa kepada neraka. Sentiasa seseorang berusaha untuk berdusta, sehingga ia ditulis oleh Allah dalam golongan orang-orang pendusta. Sebaliknya daripada kejujuran adalah sifat dusta, seseorang itu akan dikatakan berdusta atau pendusta bila mana bermula dustanya itu melalui perkataan, kemudian diterjemahkan melalui perbuatan, sehingga menjadi sebati sifat dusta itu kepada orang tersebut, sehingga ia digelari dengan pendusta. Sedang pendengar Radio IKIM dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, kejujuran inilah yang menyebabkan kesuksesan dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam ketika di dalam peristiwa Isra dan Mi'raj itu tidak menjadi penghalang kepada baginda Rasulullah untuk berkata jujur, walaupun beliau sadar resiko kejujuran itu adalah akan mengundang permasalahan di dalam dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Akan tetapi tidak menjadi penghalang kepada beliau untuk berkata jujur. Sedang pendengar yang dikim dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala,
sebagaimana dikatakan setelah baginda menceritakan berita itu, ramai daripada mereka yang ketawa dan mengolok-olok, serta sebahagian daripada mereka yang hatinya tertawan awalnya kepada Islam. Mula mereka itu adalah menolak, disebabkan oleh kerana berita itu adalah tidak boleh diterima oleh akal mereka. Akan tetapi orang-orang yang hati dan jiwanya dipenuhi dengan kemantapan iman dan kepercayaan kepada kejujuran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seperti Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, maka beliau adalah membenarkan berita baginda Rasulullah yang dibawa oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan beliau mengatakan, sekiranya itu yang diceritakan oleh baginda, maka semuanya adalah benar belaka. Sebenarnya aku telah mempercayai Nabi Muhammad tentang perkara-perkara lain yang lebih daripada itu. Dalam riwayat yang lain, aku percaya kepada berita yang datang daripada langit berbandingkan kepada apa yang berlaku di bumi. Yakni lebih, kalaupun diberitahukan beliau pergi ke langit pun, kata Sayyidina Abu Bakar, aku tetap akan percaya. Seakan-akan Allah memberikan ilham kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq bahwasanya memang yang telah dilakukan oleh baginda Rasulullah bukan hanya perjalanan daripada Masjidil Haram menuju ke Baitul Maqdis, melainkan juga menuju ke langit, walaupun benda itu belum lagi diceritakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berita yang di perjalanan daripada Baitul Maqdis, daripada Masjidil Haram ke Baitul Maqdis sahaja sudah dipertikaikan oleh mereka, apatah lagi perjalanan beliau ke langit menuju berjumpa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sedang pendengar Radio IKIM dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, sifat inilah yang menyebabkan gelaran diberikan kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq dengan gelaran As-Siddiq, yaitu yang membenarkan apa saja yang datang daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antara mukjizat yang berlaku dalam peristiwa Isra dan juga Mi'raj dalam kisah yang disebutkan tadi adalah baginda boleh nampak jelas tentang gambaran Masjidil Aqsa, walaupun jarak antara baginda Rasulullah pada waktu itu adalah amat jauh sekali. Perkara ini pernah berlaku juga dalam kisah peperangan Mu'tah, di mana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menceritakan kepada para sahabat di Madinah tentang perjalanan peristiwa peperangan Mu'tah itu. Satu demi satu diceritakan oleh baginda Rasulullah kepada para sahabat, seakan-akan senario jalan cerita peperangan itu dihadiri juga oleh para sahabat daripada jarak jauh. Dengan cerita yang disampaikan oleh baginda Rasulullah, diceritakan bahwasanya sekarang Zaid bin Harithah pegang bendera, kemudian Zaid bin Harithah gugur, kemudian setelahnya yang pada akhirnya dipegang oleh Sayyidina Ja'far At-Tayyar, kemudian dikatakan tangan Ja'far At-Tayyar terputus sebelah kanan, kemudian dipegang dengan tangan kiri, tangan kirinya dipotong juga, dihimpit oleh kedua sisa potongan tangan Sayyidina Ja'far At-Tayyar, sehingga pada akhirnya beliau syahid dalam peperangan itu. Kisah itu semua diceritakan oleh baginda Rasulullah ketika baginda berada di kota Madinah, sementara peperangan itu berlaku di Jordan. Semuanya live disaksikan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walaupun pada ketika itu tak ada Ustream seperti zaman kita sekarang, ataupun menggunakan alat-alat yang canggih yang apa saja di zaman kita sekarang ini berlaku di mana-mana pada masa yang sama. Mereka yang berada di tempat atau di negara yang jauh boleh menyaksikan dan mengetahui pada waktu yang sama perkara itu berlaku. Tapi di zaman baginda Rasulullah SAW pun benda ini sudah berlaku kepada baginda Rasulullah. Lebih daripada itu, Sayyidina Ja'far At-Tayyar yang syahid dalam peperangan Mu'tah itu digantikan kedua tangannya yang terputus itu dengan dua sayap untuk dapat terbang di surga. Sayyidina Ja'far At-Tayyar sebagaimana dalam riwayat Imam Al-Hakim dalam kitab Al-Mustadrak
diberitahukan bahwasanya Sayyidina Ja'far At-Tayyar turun kembali untuk menghampiri berjumpa dahulu dengan baginda Rasulullah pada masa yang sama peperangan ketika beliau syahid dalam peperangan itu. Sayyidina Ja'far At-Tayyar datang ke Madinah dengan terbang bersama dengan para malaikat. Baginda ketika duduk dengan para as-sahabah, baginda mengatakan wa'alaikassalam ya Ja'far, dan menjawab salam Sayyidina Ja'far yang datang kepada baginda Rasulullah, mengucap salam kepada baginda Rasulullah, dan baginda memberitahukan kepada istrinya Ja'far yang bernama Asma, mengatakan wahai Asma, ini Ja'far terbang dengan malaikat dan mengucapkan salam, jawablah salamnya. Demikian peristiwa yang berlaku dalam peperangan Mu'tah yang menunjukkan bagaimana mukjizat itu juga berlaku kepada baginda Rasulullah, sebagaimana ditampakkan kepada baginda Rasulullah jumlah bilangan tiang Baitul Maqdis dalam jarak yang begitu jauh. Dalam peperangan Mu'tah pun juga dengan jarak yang begitu jauh, baginda Rasulullah SAW dapat menyaksikan peperangan itu dan diceritakan oleh para sahabat. Ini adalah merupakan satu mukjizat yang berlaku di dalam mukjizat baginda Rasulullah SAW. Walaupun banyak tantangan yang dihadapi oleh baginda Rasulullah dalam peristiwa Isra dan Mi'raj itu, baginda tetap menceritakan kepada mereka, dan baginda tetap untuk memberitahukan bahwasanya itulah yang sebenar berlaku apapun risikonya. Pada subuh pagi hari itu, yakni keesokan harinya, Jibril datang kembali kepada baginda Rasulullah SAW dan mengajarkan kepada baginda Rasulullah cara-cara bersembahyang itu, cara-cara salat. Karena sebagaimana kita tahu peristiwa Isra dan Mi'raj adalah yang dibawa sebagai hadiah daripada baginda Rasulullah kepada umat baginda Rasulullah adalah salat 5 waktu, yaitu merupakan salah satu kefarduan yang difardukan oleh Allah kepada umat ini, yang hanya satu-satunya kefarduan yang berlaku di atas sana, bukan di bumi, bukan di langit, tetapi di atas sana. Ketika baginda Rasulullah berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, menunjukkan bahwasanya salat itu adalah merupakan tali penghubung antara seorang hamba dengan Allah, oleh kerana diwajibkannya pun berlaku ketika baginda Rasulullah berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keesokan harinya Jibril datang memberitahukan dan mengajarkan kepada baginda Rasulullah cara salat itu, wuduknya dan lain sebagainya, dan juga awal waktu salat dan juga bila waktu salat itu berakhir. Keseluruhannya itu adalah diceritakan dan diajarkan oleh Sayyidina Jibril alaihissalam kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sedang pendengar radio yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada penghujung siri yang ke-21 ini, kita mengambil beberapa pengajaran daripada peristiwa Isra dan Mi'raj akan pentingnya sikap jujur. Yang kedua adalah tidak menjadikan sebab risiko kejujuran itu yang negatif menyebabkan kepada kita untuk tidak jujur. Yang ketiga, untuk menjadi seorang yang jujur, hendaklah kita bermula untuk berusaha untuk berkata jujur dan menerjemahkan kejujuran lisan itu dengan perbuatan, sehingga kita akan digolongkan oleh Allah dalam golongan orang-orang yang jujur, yaitu sifat jujur itu menjadi sebati kepada lisan dan perbuatan kita. Yang keempat adalah pentingnya untuk mengambil berat kedudukan as-salah, yang merupakan penghubung antara kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana ini adalah merupakan satu-satunya kefarduan yang difardukan oleh Allah di tempat yang amat mulia dan amat suci, selain daripada salat kefarduan yang berlaku di bumi, kecuali salat sahaja yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di tempat yang amat mulia ketika perjumpaan baginda Rasulullah dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kelima adalah pentingnya untuk menjaga waktu-waktu salat, kerana Jibril alaihissalam tidak menunda untuk datang kepada baginda Rasulullah pada keesokan harinya untuk mengajarkan cara salat dan juga waktu salat. Maka dalam hal ini sebagai isyarat
untuk kita menjaga kepada waktu salat itu atau dilakukannya salat tepat pada awal waktunya. Baginda Rasulullah ditanya, apakah salat yang terbaik? Baginda menjawab adalah as-salatu fi awwali waqtiha, salat pada awal waktunya atau salat pada tepat waktunya. Demikian beberapa faedah yang perlu kita ambil daripada peristiwa Isra dan Mi'raj. Kita akan sambung pada kelas yang akan datang insyaallah, memperbahaskan tentang pengajaran yang berikutnya daripada peristiwa Isra dan Mi'raj. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.